Dia tak mudah dia baguslah. Tak mudah bagus. Dan dia serasi. Serasi ah serasi. Serasi dia orang datang daripada muzik yang seakan-akan yang sama dan pengalaman yang agak sama, walaupun saya lama daripada sebahagian daripada mereka, tapi mereka mengikuti perkembangan muzik yang saya ikuti. So, apa-apa yang saya keluarkan dalam muzik, maksudnya mereka cepat faham, cepat merasakanlah benda tu.